mengamalkan tuntutan ajaran Islam yang sebenar dalam kalangan masyarakat orang asli. Antara tumpuan utama Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu Maidam. Biarpun bilangan 289 keluarga kecil dengan jumlah penduduk 1,105 orang yang mendiami tiga buah kampung di negeri itu, Maidam tidak pernah meminggirkan mereka, terutama dalam meningkatkan syiar Islam dalam kalangan saudara baru kaum itu. Wartawan Nur Yusof ada laporannya. Penekanan kepada generasi baharu dalam mendalami ilmu agama Islam terus diberi perhatian. Penerus Siasat Dakwah Saudara Baru kita Maidam, Abdul Halim Lim Abdul Rahman menegaskan pihaknya peka dengan cabaran sebagai saudara baharu. Kem Ramadan 2019 umpamanya berjaya mengumpulkan golongan sasar untuk diberi pendedahan secara intensif berkaitan ibadah puasa. Mereka dibahagikan kepada kumpulan kecil yang pesertanya bukan sahaja terdiri daripada golongan orang asli tetapi juga saudara baharu daripada pelbagai bangsa. Melalui keadaan ini, minda mereka menjadi lebih terbuka dengan dibantu pembimbing agama yang berpengalaman. Ia juga mampu mengikis perasaan malu dan rendah diri yang masih wujud dalam diri mereka. Yang pertama setidak-tidaknya untuk diri mereka sendiri, yang keduanya mereka menjadi orang yang akan mengamalkan Islam dan menjadi daya penarik kepada kawan-kawan mereka dan penduduk sekampung supaya lebih tertarik dengan cara hidup Islam lah. Para peserta menyifatkan kem seumpama ini dapat membantu mengukuh dan meningkatkan kualiti ibadat mereka. Dulu saya tak tahu apa-apa puasa tu, semain puasa je, niat pun tak tahu. So sekarang saya dah tahu dah semua tu, puasa tu. Kat kem ni boleh bagi semangat untuk berpuasa. Kem Ramadan ni saya dapat pengalaman lah, berkenal dengan kaum lain lah. Selain orang asli, saya juga dapat berkenal dengan Cina, kaum Cina, Melayu, India dan yang lain-lain lah. Kem yang diadakan selama 3 hari bertempat di sebuah resort di Besut ini turut diisi dengan aktiviti solat berjemaah dan solat sunat terawih. Itu lagi pesanan kepada mereka ni, ilmu kita, kalau kita statik je kat sini, sekadar main kem ni nak tahu puasa tak jadilah. Saya minta dia mencari ilmu yang betul lah. Macam tu. Menyedari hakikat golongan ini belum kukuh pegangan agamanya dan turut tergolong dalam kumpulan asnaf, mereka diberi perhatian yang sewajarnya. Menjelang Aidilfitri sebanyak RM143,000 diagihkan wang zakat kepada mereka yang layak di tiga buah kampung orang asli. Ia termasuk RM72,200 untuk masyarakat orang asli di Sungai Pergam, Kemaman, RM62,800 bagi Sungai Berua, Hulu Terengganu dan RM8,000 wang zakat untuk orang asli di Pulau Sayap, Hulu Besut. Selain itu sebanyak RM39,000 turut diperuntukkan bagi melaksanakan program ceria Syawal dan bagi biskut raya kepada mereka. Naisof Fatih.